Belanjawan 2021 lulus dengan undian suara majoriti bacaan untuk kali kedua di peringkat dasar sekaligus menunjukkan kerajaan Muhyiddin Yassin masih selamat. Meskipun cubaan 13 orang daripada blok pembangkang yang bangun untuk menyokong usul belah bagi dan Isnin ini, Belanjawan 2021 akan dibahaskan di peringkat jawatan kuasa bermula dengan Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Kewangan. Menteri Kewangan Tengku Zafrul Aziz mengumumkan program iSina KWSP akan diperluaskan kepada semua ahli yang terjejas dengan 8 juta pencarum bakal mendapat manfaat dan had pengeluaran dinaikkan daripada RM6,000 kepada RM10,000 membabitkan peruntukan RM70 bilion. Argentina mengumumkan negara berkabung 3 hari atas kematian legenda bola sepak Diego Armando Maradona yang dilaporkan meninggal dunia setelah mengalami serangan jantung di rumahnya. Perkembangan terbaru COVID-19 hari ini mencatatkan 935 kes dan 4 kes import. Kes tertinggi di Sabah 326, diikuti Selangor 161 kes. 110 kes sedang dirawat di ICU dan 45 memerlukan bantuan alat pernafasan. Manakala 2,555 kes dilaporkan sembuh dan 3 kematian dilaporkan hari ini.